Betul tak? Jelly, ibu punya nak cari daripada tahun 2015 ke 2016. Nampak dekat FB. Saya jadi call. Tak dapat. Tak tahu apa masalahnya. Kan? Jadi sampai merajuk lah. Kan? Kalau agaknya kalau jumpa dari awal dulu, mungkin kaki ibu dah tak teruk macam ni. Daripada 11 jadi 12. Kan? Kan? Tapi Alhamdulillah, kata orang, agaknya memang ada serasi ke. Orang Melayu kan dia cakap tentang serasi. Akhirnya 2020 baru jumpa. Kan? Siap dihantar ke rumah. Dan sekarang dah ada pula party juice. Kan? Apa yang saya dapat setelah menggunakan Amani Pain Relief Gel ini selama 3 hari ialah seperkara yang paling saya dapat rasa ialah dia sejuk, berangin dan membuat saya rasa selesa. Saya boleh berdiri dengan selesa dan saya rasa confident. Itu saja. Nak makan ni berapa kali? Satu hari satu sachet. Nah, satu hari satu sachet dah cukup dah. Dia kena campur air ke apa ataupun? Tak perlu. Tak ataupun buka aje terus buka terus minum je. Eh, rasanya dia, sedap. Dia pahit ke? Rasanya sedap. Takut nanti macam apa? Macam buat periuk kan? Ibu ni jenis yang buat periuk tu boleh makan. Tapi kalau macam dia ni rasa madu dan rasa buah lah. Madu. Okay, bismillah. Sedap. Sedap kan? Dia tak tipu. Ibu tak tipu, okay.